Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur, syukur, syukur. Kita masih lagi dalam Podcast Jakim edisi Ramadan dan kita kali ini bersiaran di Falcom, Falak Kompetensi Training Center di Institut Latihan Islam Malaysia. Uh, Jakim di Bangi, Ilim. Alhamdulillah uh, hari ini kita nak menjawab lagi soalan-soalan netizen. Dan menariknya, uh, kita ada edisi khas, special, kita nak menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan uh, falak, anak bulan, berkaitan juga dengan isu-isu astronomi dan sebagainya. Dan kita bawakan khas uh, seorang yang memang biasa lah menjawab soalan-soalan ini, itu Ustaz Awang Kubul Kizan. Ustaz, silakan yeah. Ustaz, uh, kenalkan diri sikit. Baik, saya Awang Kubul Kizan bin Awang Matani daripada Seksyen Penyelidikan dan Pembangunan Islam isu-isu Islam Malaysia. Baik, alhamdulillah bersama saya Ustaz Pendidik Syurkan. Insya-Allah kita nak menjawab soalan dan sebelum-sebelum ni pun kita uh, berkongsi juga uh, apa pertanyaan-pertanyaan yang ditanyakan oleh netizen. Ya kita ni dah masuk bulan Ramadan. Uh, walaupun kita kata kita nak cerita Ramadan ni tapi ada yang dah tanya soalan-soalan pasal Syawal, yeah. uh, anak bulan dan sebagainya yeah. dan ilmu falak tu sendiri Ustaz kan? Mm -hmm. Bukanlah pada Ramadan, Syawal ataupun Zulhijjah saja. Uh -huh. Dia maknanya dia berlaku juga pada setiap bulan uh -huh. menentukan melihat anak bulan cerapan uh -huh. dan sebagainya. Dan mungkin kita nak tengok soalan, boleh? InsyaAllah boleh, kita tengok Ustaz. Ready Ustaz eh? Boleh, ready, ready. Uh, kita de dengar soalan daripada uh -huh. Uh, Ahmad Imran. Ya, uh, dia tanya soalan eh uh, kejap saya tengok balik soalan dia. Okey. Uh, baru-baru ni, assalamualaikum Ustaz. Dia kata assalamualaikum Baru-baru ni saya terdengar satu ceramah di internet, mm -hmm. uh, di apa di internet dia kata uh, ada ustaz tu bagi tahu mm -hmm. zaman Nabi dulu melihat anak bulan ataupun menentukan hilal dengan Rukyah atau mm -mm. melihat secara terus mm -mm. Kan uh, Tanpa ada hisap mm -mm. Dan Hari ni pula ada Penentuan melalui hisap Dan rukyah mm -mm. uh, Kenapa berlaku dia tanya sini okay. Kenapa ada perubahan Ustaz Adakah kita kena ikut cara Nabi uh -uh. Ataupun ada cara lain Dan kenapa perkara ni uh, Ada perubahan dia uh -huh. uh, Mungkin Ustaz boleh kongsi sikit kat sini Uh, bagaimana uh, sejarah tu berlaku. Ha, uh, mungkin ha, saya boleh, cita boleh, cita, saya, boleh kita cerita kan? sat. Saya rasa ni, saya rasa ni kan? yang bertanya ni uh, mungkin dia terdengarlah yeah, uh, yeah. Ada dengan ceramah-ceramah yeah. yang beritahu dekat dia zaman Nabi dulu mm -hmm. dengan ilmu ruqyah tu melihat yeah, terus. Uh, yeah. Nabi pun sendiri tengok anak bulan kan. Yeah, yeah, yeah. Uh, saya teringat satu doa sat. Uh, bila yeah. Ramadan ni bila doa apa melihat anak bulan tu, mm. Allahumma ahillahu Uh, apa doa dia? Uh, Allah maksudnya apa bila aku melihat uh, Allah Masya-Allah Rasulullah Muhammad saya lupa tapi nak sebutnya ketika mana Rasulullah SAW melihat anak bulan tu Rabbi wa Rabbuka Allah. Ya ya ya. Ah uh, dia akhir dia kan. Uh, akhirnya gitu. Do dalam doa dia diberitahu aku melihat anak bulan ini dan uh, sesungguhnya engkau dan aku uh, Tuhan kau dan tuhan kau adalah Allah. Uh, uh, betul. Bukanlah kita melihat anak bulan tu menunjukkan beza bulan itu adalah tuhan hmm. kan ha tu hmm. nak beritahu pada pada sahabat-sahabat nabi yang kita lihat tu adalah ciptaan cipta daripada Allah Subhanahu hmm. Wa Taala. Enggak sat boleh kongsi sikit. Boleh. Okey sebenarnya kaedah Ru'yah ataupun kaedah hisab ni adalah satu wasilah kaedah uh, dia cara bagaimana nak menentukan Uh, kenampakan anak bulan tu menentukan persabitan anak bulan tu sendiri. Okay. jadi pada zaman Nabi ataupun uh, pada zaman uh, Nabi dulu memang disebabkan Nabi ada gunakanlah uh, kaedah ru'yah tu. Mm -hmm. uh, dan juga ada juga hadis Nabi cerita uh, bahasanya inna uh, uh, Inna ummatun ummiyah hmm. iaitu umatku adalah umat yang buta huruf hmm. la naktub wala la nahsu wa la hmm. nahsibu Aa, jadi tak boleh nak membaca nak menulis dan tak boleh nak menghitung katanya jadi kami tentukan bulan macam mana asyharu Hakaza, wa hakazah bulan ni ada 29 ada 30 hari Aa, dia macam tu jadi dia bilangan dia tak lari dia punya range dia tu hmm. tak lari dah dia dah tetapkan Okay, bulan tu ada 29 ada 30 okay. je macam tu Okay. Begitu juga bila di Malaysia datangnya ulama-ulama kan daripada tanah Arab Datang uh, buat dakwah mengislamisasikan uh, hmm. uh, masyarakat di tanah Melayu ni, di alam Melayu Maka adalah kita nak melakukan ibadah-ibadah puasa tu Jadi kalau ikut sejarahnya yang saya se dapat uh, korek lah, hmm. saya dapat gelintar dia Uh, bermula tahun 1934. Ah hmm. uh, Sheikh Alwi eh uh, iaitu seorang mufti Johor hmm. pada ketika itu telah memulakan cerapan melihat anak bulan ni. Uh, dengan mencerap aja dekat menara Masjid Sultan Abu Bakar Johor Baru. Oh. Uh, jadi saya pun dah pergi bila saya lepas pindah daripada Labuan hmm. tu saya memang Dah pasang niat dah. Hmm. Pindah aja dekat Semenanjung ni, saya kata, dekat Ilim ni, saya nak pergi melawat tempat yang mula-mula tengok anak bulan di Malaysia ni. Masjid Sultan Abu uh, Bakar? Sultan Abu Bakar. Oh, lalu. cantik masjid tu, Ustaz. Cantik masjid sah. tu, insyaAllah. Tapi dia kata menara. Jadi, bila menara, kita pun terbayang dekat mana. Menara dia hmm. besar mana masa tu. Hmm. Kan, dia berapa orang yang mencerap tahun 1934 tu. Oh, maknanya Ustaz, tahun 1934... Hmm. Uh, cerapan dibuat uh, uh. pertama kali di pertama kali di di, a, masjid, di Tanah Melayu ni di masjid Sultan Bakar yeah. tu ya yeah. ikut oh, sejarah yang tu menukilkan tu di lah. pantai tu masjid ya yeah, tepi pantai ha, di sempadan antara Singapura tu uh, uh. Ha, sebab uh. sekolah saya kat tepi tu ha uh. <laughs> zaman uh, sekolah tu selalu dekat sol jumaat di uh. sana kan tapi memang kalau Ustaz kata, saya pun baru tahu hari ini. <laughs> Ah, 19.34. Jadi Ustaz ada ke nak pergi ke masjid ah, tu, tu. Sempat Ustaz pergi tu? Alhamdulillah, dah, dah ah, sampai dah. Mas apa perasaan Ustaz bila pergi tengok? Memang kita tak jublah bila kita yang minat dalam bidang ah, ni. Ah. Dan kita dah capai apa yang kita baca selama ni. Oh, begini rupanya. Hmm, Jadi hmm. kita pun mulalah membayangkan macam mana uh, Syekh ni, Mufti tu sendiri melakukan cerapan pada hmm. kita-kita tu. Kan, dengan dia punya rombongan-rombongannya uh, uh, uh. Contoh macam kita lah pergi cerapan kan Kita dengan rombongan-rombongan kita Pencerap-pencerap yeah. kita Tapi ketika itu pada zaman itu Dengan pengetahuan yang sedikit berkenaan dengan ilmu mm. falak Tapi Syekh tu boleh buat cerapan tu mm. Sehinggalah mm. tahun 1970 mm -mm. 1970 bila mana di, ditubuhkan uh, MKI uh, Ditubuhkan maka adalah jawatan-jawatan kuasa yang telah ditubuhkan itu pun tak uh, untuk untuk membuat cerapan anak bulan. Itu pun tak banyak tempat dia Ustaz. Hmm. Dia ada 3 tempat saja yang ditambah. 2 tempat saja yang ditambah, satu yang dikekalkanlah masjid Sultan Abu Bakar. Kemudian uh, Teluk Kemang dekat Negeri okay, Sembilan eh? uh, dengan Kampung Pulau Sayak Kedah. Oh. Tiga tempat ni je. Tahun 1970 ada jawatan kuasa dia. Okey, di Malaysia. Di, di Malaysia. Hmm. Dan tiga-tiga tempat alhamdulillah saya dah sampai juga. Hmm. Uh, rupanya pulau saya fulaus uh, kampung Pulau saya tu dia masih lagi tempat yang tak belum te, bukan tak te, tempat celah yang tak dimajukan uh, lagilah. lah. Okay. Uh. Jadi kalau kalau tengok situ sejarah dia tu di Malaysia. Yeah. Kalau soalan tadi tu kan kita uh -huh. kita tengok soalan uh -huh. yang dia tanya itu uh -huh. uh, zaman Nabi yeah. guna mata kasar uh -huh. guna mata kasar. Kemudian peralihan kepada hisab yeah. ada kira, kira kalender pula kan uh -huh. kalender Islami uh -huh. Sekarang pula ada yang kata kena tengok anak okay. bulan ada yang kata kena tengok isap, kalender uh, uh, pun ada uh, uh, uh. ataupun ada kriteria lain Saat. ada ada yang macam mana yang di Malaysia ni pakai okay. uh, ataupun mungkin Malaysia saja tapi ada negeri-negeri lain sekitar uh, macam uh. mana se proses tu Ustaz okey uh. jadi bila-bila uh, itulah kita sambung tadi hmm. uh, bila buat cerapan hmm. cerapan contohnya kita buat cerapan di tempat yang berbeza kan uh. okey Uh, contoh Ustaz Fidaus buat cerapan dekat Johor. Okey. Saya uh, buat cerapan siapa sebelah Johor ni? Negeri Sembilan, ya? Ya, Negeri Sembilan. Ha, Saya buat cerapan dekat Teluk Kemang lah. Kemudian, Ustaz tak nampak anak uh. bulan. Saya nampak anak bulan. Okey. Okay. Jadi, isunya dekat situ, bila Ustaz Uh, saya raya dulu lah uh, Ustaz nak raya dulu uh, uh, Ataupun uh, Saya yang raya dulu uh, Sebab saya nampak uh, kan okay, nak, nak uh, Ustaz sambung lagi puasa uh, Ustaz. Puasa, Ustaz. puasa I, lagi dulu lah uh, uh. okay. Jadi Ustaz kena sempurnakan 30 hari tu Jadi penyelarasan dia Antara dua negeri ni Yang berkeluarga Contoh Ada keluarga dari negeri Sembilan ni Berkahwin dengan orang Johor okay. uh, Orang Johor berkahwin dengan negeri Sembilan nah, budak, Isteri uh, puasa uh, lagi Suami dah raya Macam mana tu Jadi tak, sel tak selaras Budak-budak uh. nak sekolah Nak cuti beraya uh. Macam mana nak buat tu kan ya, Ha, jadi berdasarkan daripada uh, uh, apa polemik tu hmm. yang yang menjadikan huru-hara kepada negara hmm. i, isu tu adalah isu besar negara hmm. pada tahun 1970 ya. tu. Okey. Jadi dan juga bukan isu negara, isu dunia sebenarnya. Hmm. Kenapa bukan kita nak menolak royah, kita hmm. tak menolak tolak sebab royah tu adalah Uh, satu keputusan yang telah diamalkan oleh nabi takkan kita hmm. nak tolak nabi kan pula. Yalah, yalah. Okay. Jadi kita tengok apa kaedah dia. Yalah, Islam Jadi, dah semakin berkembang, haa, dah semakin tersebar. Ha. Apa nak kaedah dia yang membolehkan ruqyah tu juga masih kita ikut juga sebenarnya. Haa. Tapi dalam masa yang sama dibantu oleh hisab. Oh. Ha macam tu. Jadi kita tak menggunakan ruqyah semata-mata kita tak gunakan juga hisap tu semata-mata Tapi kita guna rukyah dibantu oleh hisap Maksud dia macam mana Ustaz? Eh? Maksudnya bila kita uh, kita dah lakukan cerapan Sepanjang, lamalah bertahun-tahun Daripada generasi ni, uh, A, A, B, C, D, E Sampailah sekarang ni generasi Alpha kan aja fail ah, dah ada pencerap ke tak ada lagi rasa <tid> ya? <tid> <Maksudnya>, baru <tid> sampai setian okey jadi uh, bila sampai generasi Alpha ni eh generasi z ni dah banyak pengalaman cerapan hmm. dilaksanakan hmm. dari zaman tamadun yunani lagi hmm. dah hmm. banyak cerapan dilaksanakan jadi kita boleh jangkakan hmm. kita Ramal boleh jangkakan kita dah... ramalkan bahawa anak bulan tu kelihatan pada kedudukan dia sekitar Lima darjah hmm. tinggi eh 3 darjah tiga uh, darjah tinggi dan juga dari, uh, beza antara matahari dengan bulan tu jarak dia hmm. dalam 5 darjah. Maknanya uh. itu berdasarkan kebarangkalian-kebarangkalian ke, pengalaman yang pernah pengalaman, sebelum pengalaman tu. kenampakan. Ha uh, dan uh. semua ada rekod data ada rekod, data, tak, data tak, tu dia. pun tak lari jauh uh, saat tak saat. lari sejauh. Uh, jadi benda itulah berdasarkan itulah rujukan sampai dia. ke zaman nabi kita cari. Oh. Ha. Uh sampai ke zaman Nabi kita undur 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 ha. masa tu. Ha. Okay dikatakan banyaknya Nabi uh, berhari apa melakukan puasa sebanyak 29 hari hmm. berbanding 30 hari. Okay. Uh, jadi kita pun buat kajian dia. Hmm. Buat kajian kenapa berapa kedudukan matahari ketika itu? berapa uh, macam mana nabi boleh nampak uh, macam tu hmm. jadi kita boleh simpulkan berdasarkan daripada ru'yah juga bila berlakunya tadi nabi kata fa, uh, fa innuma alaikum bila terhalang hmm. ada manik kan hmm. ada halangan contohnya dekat mendung hmm. ataupun hujan maka kamu sempurnakan. Bila kita ikut lafaz tu, hmm. ha, ini agak berat sikit lah penonton. Hmm. Tapi kita cuba ringankan. Kita kita tengok lafaz tu adalah bila ada halangan mendung, kita kena genapkan 30 hari. Tak kira lah dekat belakang awan tu ada anak bulan ke, tak ada anak bulan ke, hmm. kita kena eh, sempurnakan. Okey, ha. uh, saya mudahkan saat maknanya, uh, uh. kalau lah pergi serap, uh, uh. pergi satu tempat tu serap, kan? tak nampak ha mungkin waktu cuaca tadi mendung, awan, ha -ha. gelap dan sebagainya. Ha -ha. Walaupun hakikat sebenarnya mungkin anak bulan ha -ha. tu ada. Ha -ha. Kelihatan ha -ha. kalau mendung tu tak ada mungkin kelihatan. Ha -ha. Tetap tak, tak boleh raya lagi sebab eh. Ha, itu secara zahir ni memahami teks kitab tadi tu. Tapi kalau ikut uh, sekarang ni bila kita dah fahami pengalaman cerapan kita, ha -ha. kita boleh gunakan Walaupun mendung hmm. ataupun hujan Dan ini disokong oleh uh, uh, Kitab daripada syarikat Banyaklah kitab-kitab uh. mutabar tu kan Dan juga diamalkan juga oleh seorang Tabi'in, Muhtarif Syekir hmm. Ibn Syekir tu pun dia dah mengamalkan Semua tu okay. uh, Tabi'in pun lagi uh, hampir rapat Dengan Rasulullah uh. kan hmm. uh, Jadi maknanya Kita boleh mengamalkan sebab kita nak perpaduan tu. Yalah. Ha itu yang paling penting sebenarnya. Jadi bila bila ada uh, kita ambil kedua-duanya tadi, oh, ru'yah yeah. pun kita kira, uh -uh. hisap pun kita kira yeah. dan dan eh, menjadi satu panduan saya. Ha. Uh, Jadi satu apa macam? Penyelarasan panggil, kriteria kriteria, uh, kriteria, kriteria syarat. syarat dia panggil lah. imkan ru'yah yeah. tu. Oh. Kemungkinan keboleh nampakan tu. Hmm. Uh, jadi kalau kalau kita cerita dari sudut uh, hilal tadi tu mm -hmm. anak bulan mm -hmm. dalam bahasa yang sama juga sejarah-sejarah uh, mm -hmm. yang penting yeah. ni kan. Uh -uh. Peralihan proses uh -huh. apa kita kata prosedur-prosedur uh, uh -huh. anak bulan ataupun nak menentukan uh, falak tu senilah. Uh -huh. uh, mungkin kalau Ustaz boleh kongsikan juga dari segi uh, nak pergi ni tadi, macam ya, saya ya. kata kan, rombongan nak pergi melihat anak bulan ha, ha. apa persiapan dan persediaan, Ustaz? Oh, ha. Mula-mula kita kena mesyuarat dulu, Ustaz Oh, ya? Yeah. Yeah. Dia, uh, Jabatan Mufti Negeri sebagai urus dia ha. uh, uh, cerapan akan panggil jawatan kuasa melihat anak bulan. Dia dah lantik dah Majlis Agama Islam Negeri akan melantik jawatan kuasa melihat anak bulan anak bulan negeri itu untuk melaksanakan cerapan hmm. di semua lokasi lokasi di lokasi cerapan negeri-negeri yang telah ditetapkan lah hmm. contohnya kalau ada satu tempat cerapan satu jawatan kuasa aja lah tapi kalau ada tiga cerapan tempat hmm. cerapan empat tempat cerapan maknanya ada empat rombongan oh. ada empat jawatan kuasa melihat anak bulan di masing-masing telah ditempatkan tempat dia uh, jadi sebelum masa mesyuarat tu kita dah bincang dah. Analisis datanya macam mana kita nak Kemungkinan anak-anak bulan ni boleh nampak ke tak boleh nampak ha, Kita boleh cerap dia ke tak boleh cerap dia Jadi dalam jawatan kuasa ni Ramai terdiri daripada kadi negeri, hmm. hakim lah hmm. Hakim, kemudian uh, Jurukur hmm. Kemudian ada yang ambil daripada kaji cuaca juga oh. Meteorologi kan yeah. Ada juga sebab kita nak tahu cuaca di tempat cerapan dan juga cuaca di tempat yang kita mencerap tu ufuk tu. Okey. Ha, lepas tu uh, kita ambil daripada JUPEM juga hmm. berkaitan dengan pengukuran. Ha. Kemudian uh, kita cari tokoh-tokoh falak yang ada dekat negeri tu juga uh, turut serta dalam tu. Jadi ramai pakar-pakar daripada universiti pun kita jadikan mereka sebagai ahli jawatankuasa. Jadi pandangan tu banyak sangat pandangan dilantik jadi jawatan kuasa. Bila kenampakan tu uh, berlaku, maka tak boleh lagi nak diragui sebab yang hadir yang hmm. ada dalam uh, jawatan kuasa tu adalah mereka yang bukannya biasa-biasa. Hmm. Uh, mereka yang ada Otoriti ada pengalaman besar luas pengalaman dia orang dalam mandanya, bidang tersebut. kalau dari segi jawatan kuasa tu Bukan seorang punya kerja lah. Kan? Bukan seorang punya uh, kerja. Dia ada peranan-peranan lain. Yeah. Dalam masa yang sama. Nak menunjukkan credibility. Satu-satu. Ha -ha. uh, keputusan tu ha -ha. dibuat. kan. Sebab ha -ha. kalau tak nanti. Dia kata. ah, Ni Uh, pengumuman ataupun daripada maklumat daripada satu pihak saja. Yeah. Tapi bila ada satu jabatan kuasa tu mungkin lebih mengukuhkan lagi. Maknanya kalau pakar-pakar tadi pun dia kena tengok juga sah. Yeah, ya, itulah dia... semasa itu yang tadi kita Aa. cerita sebelum masa Aa. mesyuarat kan. Masa cerapan pula, dia orang sendiri kena tengok tu. Ah, orang sendiri kena setup. Ah, ha, setup alat dia orang, uh, set, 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 setup uh, alat tu urus lah uh, Tapi nak adjust fokus mata dia orang tu. Uh, dorang yeah. sendiri takkan kita nak adjust mata orang uh, lain betul, kan? Betul, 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 kan. Betul, jadi, mana dia orang akan adjust sendiri mata dia uh. sampai dia orang kata okey, sharp. Uh, oh. jelas nampak ni. Okey. Uh, dia akan jelas. Dia tengok dia punya lagi. Jadi, semualah Semua di jawatan kuasa tengok. Uh, jadi selepas cerapan pula, uh, dia akan bermusyarat. Dengan hujah masing-masing hmm. Teknikalnya dengan hujah syaraknya, dengan hujahnya ha, hujah. Boleh yang kita Dari setuju ke? Apa, ha. Meteor, ha. Meteor, ha. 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 Boleh kita setuju ke? Anak bulan tak nampak hari ni ha. Kita setujulah anak bulan Ada yang bercanggah Tak setuju katanya ha. Ha. Sebab apa? Ha. Ha. Ada sebabnya Yalah. Tapi tak boleh lama Mesyuarat tu tak boleh lama Sebab Yalah. kita kena laporkan ke dia Pejabat Penyimpan ha. Mohon Besar Raja-Raja Kemudian baru mendapat kenan tuan Mana, tu maknanya kalau katalah kita tengok anak bulan tu pada malam 29 ha -ha. 29 malam Ramadan ha uh, mudah kita faham gitu Aa, lah kan macam tu lah uh, malam tu dah berkumpul dah yeah. uh, semua berbincang ha untuk benda, nak beritahu pengumuman ni Aa. pada pukul 8 8.30 gitu kan Penyimpan berbesar raja-raja dah nak sediakan teks yeah. untuk bagi tahu. Yeah. Uh, dah kena pilih lah baju ada apa nak <laughs> pakai kan. Nah, rasanya gitulah. Uh, jadi dalam proses tu Ada lebih kurang lepas ni kita masuk maghrib Katalah tujuh setengah uh. Satu jam tu Ustaz yeah. Proses tu kan satu jam mm. mungkin empat puluh minit satu uh, jam tu uh, Nak uh. berbincang nak, nak buat keputusan yeah. Ada tak Ustaz kita kata macam uh, tempo masih yang sangat kritikal Ustaz Yang mungkin boleh kata Benda tu uh, Eja nak kena segera kan situasi tu macam mana sebab uh, mungkin kami tak tahu pernah uh -huh. saya tengok ada juga yang siaran langsung dibuat uh -huh. buat oleh sa satu siaran TV lah uh -huh. kan nak tunjukkan suasana tapi suasana sementara persiapan sebelum untuk serapan yeah. uh -huh. selepas tu dah tak, tak, dah tak, boleh, dah, tak, tak boleh tak boleh bagi tahu dah berita tak boleh uh, tak boleh buat live dah tak boleh buat, lah tak lah. Boleh buat live dah katalah tiba masa, masa uh, tengah live tu uh -uh. ada seorang nampak Uh, uh. Dia tak dia bagi tahu dekat berita kan? Tahu Saya ni tak nampak ni. dah sebenarnya tahu dia. Ni. Ni. Dia kena laporkan ke jawatan kuasa tu. Oh. Uh, yeah. siapa orang awam yang datang ketika dia boleh mengaku dia nampak mm -hmm. tapi dia kena laporkan kepada jawatan kuasa tu. Uh, jadi jawatan kuasa tu akan menilai. Tapi... Buat penilaian kau nampak apa ni? Mm -hmm. uh, pukul berapa kau nampak? Mm -hmm. Apa, besarnya, panjang dia macam mana? mana? Luas ni uh, uh. tebal dia macam mana? Anak bulan tu dekat okay. mana arah dia? Okay. Banyak soalan tu. Uh, bukan senang nak jadi saksi tu. Yeah. Walaupun dalam syarak kata cukup seorang je saksi kan Haa. Tapi Yang nak menerima penyaksian Haa. tu Haa. Dia yang nak mengesahkan penyaksian tu Dia akan tanya Tum, okay. tum, tum, tum. Yalah. sebab um. dia melibatkan ibadah tu. Ya, yeah, melibat melibatkan ibadah. Melibatkan, hukum, melibatkan oh. banyak perkara lah. Oh. Oh. Dalam, Faham dalam. dah Ustaz. Ya? Falak-falak ni manfaatnya. Yeah. Selama kita berhari podcast tu kan. <laughs> oh, semakin faham <laughs> memahami. Saya tak? sangat bela banyak belajar tuan-tuan. <laughs> kita sebenarnya dalam dalam podcast ini so, kita proses untuk ilmu. Yeah. Belajar ilmu falak. Uh, ilmu walaupun kita kata yang kita tahu biasanya bulan Ramadan, Syawal, yeah, Zulhijjah. Uh, walaupun Zulhijjah tu hari raya haji pada 10 uh, Zulhijjah uh, kan, tapi bila kita apa nak mencerap tu Kenalah pada 1 Zulhijjah kan. Hmm. Dan saya teringat tadi saya nak ulang balik sat doa yang Rasulullah SAW alaihi ajar okay. ke, bila melihat uh, anak bulan tadi. Hmm. Dan Rasulullah SAW alaihi dia selalu amalkan doa, Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman yeah. was salamati wal islam. Rabbi wa Rabbukallah. Maksud dia apa? Ya Allah, naungilah kami dengan keamanan dan keimanan, serta keberkatan, keselamatan dan kesejahteraan. Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Ha, ni, tuan, -tuan puan, mungkin uh, saya kira di hujung-hujung ni lah, kita dah faham proses prosedur hmm. sejarah hmm. peralihan uh, apa daripada ru'yah, hisap ru'yah dan hisap dan kriteria imkan royal kriteria tu tadi dan uh -huh. sebenarnya saya kira tiap-tiap tahun juga di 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 dijelaskan di, diperjelaskan, yeah. diberitahu tapi yalah manusia kadang-kadang uh, ada terlupa yeah, yeah. dan sebenarnya ilmu ni kita untuk ilmu betul. ni boleh dikembang-kembangkan lagi sebab so, kan mudah-mudahan lebih ramai lagi yang memahami Uh, konsep falak tu sendiri yeah, dan timbullah perasaan minat. Uh, uh. Uh, minat tentang ilmu-ilmu astronomi, ilmu-ilmu cerapan ni uh. dan mungkin insya-Allah kita jumpa lagi Ustaz. Insya-Allah Ustaz. banyak lagi benda yang insya kita Allah. nak bincang M mungkin akan datang Ustaz eh. Hmm. Kalau Ustaz datang dekat uh, kita bertemu untuk podcast akan datang mungkin saya akan interview Ustaz kali ya. Uh. <laughs> <laughs> uh, sebenarnya tuan-tuan uh, dalam sesi kita ni kalau kita tengok kita berada di bilik Uh, pameran sahaja Pameran, eh? pameran eh. Uh, Falak tu sendiri Kalau belakang saya ni ada Gambar-gambar nebula Gambar-gambar Apa Pecahnya Ataupun letupan Bintang tu sendiri eh. Sekeliling Dan ada juga Kalau tuan-tuan datang sini Kita akan lihat banyak lagi lah Pameran-pameran uh, Dari segi gerhana bulan Matahari dan sebagainya uh, Dan bolehlah Menggunakan alat-alat Untuk mencerap kat sini InsyaAllah Dan terima kasih banyak Uh, atas kesudian tuan-tuan puan bersama dengan kami dan uh, jangan lupa like, komen dan share. Kita berada di hujung Ramadan dan kita pastikan Ramadan kita Ramadan yang penuh berkualiti, Ramadan yang penuh uh, apa ibadah yang sangat banyak insya-Allah dan mudah-mudahan kita keluar daripada Ramadan masuk kepada Syawal kita konsisten, kekal istiqamah dan mudah-mudahan Allah kata dalam Quran la'allakum tattaqun. Uh, mudah-mudahan kita terus bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jumpa lagi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم